Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so ramai yang tanya macam mana nak ke lokasi Tabib Adam ni. Okay, just type je Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Okay, so depan saya ni adalah Klinik Kesihatan Masjid Tanah. Kita boleh nampak. Dan sebelah depan Klinik Masjid Tanah adalah Patron. Okay, rumah kita ni adalah betul-betul bersebelahan dengan Patron Masjid Tanah. Nampak tak lu ada lorong kecil ni? Okay, kalau kita tengok ke kanan sikit. Okay, kita pusing. Alright, so dekat kanan ni okay, ada rumah warna kuning. Betul-betul sebelah Patron Masjid Tanah. Okay, masuk saja lorong ni, kita akan nampak satu banner lah. Okay, tapi Adam punya ni herbs dia lah. Okay, so setiap pelanggan ataupun setiap pesakit wajib parking dekat luar sahaja dekat sini Okay, dekat luar pagar saja. Sebab dekat dalam rumah hanya untuk pekerja dan keluarga saja. Okay, so dekat sini okay, kita pause kejap. Okay, tengok sebelah kanan ni. Okay, sebelah kanan ni adalah tempat menunggu pesakit lah. Okay, so kita akan tunggu nombor giliran semua dekat sini sampai nombor dipanggil. Okay, so sebelah kiri saya pula ni, ni merupakan bengkel ataupun tempat kita buat rawatan. So bagi mereka yang masih baru, okay, so masa kita untuk merawat adalah daripada pukul 9 pagi sehingga 5 petang sahaja. Lepas tu kita dah tak terima dah mana-mana pesakit. Sebab apa? Sebab kita pun ada waktu bekerja kita. Takkan kita Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cik dah, nama siapa cik? Nama saya Mat. Mat. Dari mana cik? Gemas. Gemas. Negeri Sembilan. Okay. Apa hajat tujuan tu? Saya datang sini ada masalah pada diri saya, satu badan sakit-sakit. Lenguh, sendi-sendi semua sakit, kaki sakit, kebas. Dia macam malas nak kerja lah. Malas nak kerja. Asyik nak tidur baring, lepas tu nak ni. Dia macam tu lah. Bau-bau semua sakit lah. Bau sakit, belakang, pinggang, kepala pening, macam-macam. Satu badan lah Okay, satu badan. Lepas tu gastrik lagi. Ada gastrik juga. Gastrik. Sebab angin, itu scan di hospital, angin, dia cakap angin banyak. Angin banyak. Angin banyak. Makan macam biasa lah. Makan macam biasa. Tapi dalam tu kadang-kadang kok ada bunyi. Angin tu jogit rambut ni. Tak tahulah ada apa dalam tu kan. Tapi dia cakap dah ni kadang-kadang saya sakit perut sampai cik birit. Angin dalam bawah lebih ke apa kan. Macam tu lah. Dia ganggu lah saya nak bekerja nak kan. Nak bekerja lah betul. Kita cari rezeki kan. Bukan kita kata kita pergi kerja tu sini depan. Kita kadang-kadang saya kerja nak ke Melaka. Daripada Kemang. Drive lah. Naik van. Kita duduk kadang-kadang sakit perut. Nak kena berhenti lah Habis nak berhenti orang lagi nak cepat lah apa. Jadi masalah lah. Kadang-kadang kasi MC kan. Sampai bos hilang pun geleng kepala. Faham kan. Tapi kita bukan niat kita nak macam tu kan. Tapi orang kata dah, orang kata bahagian kita dah dapat macam tu. Kita terpaksa terima lah. Okay, tak apa. Itu lah. Kita cuba, insyaAllah cuba tengok dulu lah Macam ni. Kita cuba. Okey cik. Dari apa yang kita tengok, cik ada dua masalah lah. Pertama, cik ada saka. Kedua, ada gangguan lah. Gangguan sihir lah. Lebih kepada permainan orang lah. Jadi saya bagi penerangan sikit. Saka ni kita akan bunuh dia, kita bukan buang Kita akan buang ke mana-mana, kita letak tak, nanti dia boleh datang balik. Jadi kita akan bunuh dia, kita akan hapuskan dia insyaAllah dengan izin Allah, dia tak datang balik lah. Cuma gangguan sihir ni, permainan orang ni, cuma saya nak ingatkan, benda ni pergi mana-mana pun berawat pun, dia tetap akan ada kalau selagi orang tu punya hati tak berhati dengan kita. Cuma saya boleh nasihatkan, kalau ada orang tanya dah sihat ke belum, tiba-tiba tanya, cuma kita cuma mati air cakap Alhamdulillah macam tu lah kan? Kita potongkan air, jangan cakap saya dah sihat pergi rawat, jangan. Kita tak tahu hati orang macam mana. Kalau boleh tahu ke siapa-siapa tu? Kita amanat tuan guru, kita tak boleh bagi tahu. Sebab kita tak nak menimbulkan fitnah lah. Jadi dekat ke jauh tak tahu. Tak.
biasa orang jauh-jauh ni kita tak nampak lah. Kita bagi itulah, itu je lah. Cuma kalau boleh ke jauh tu, kita tak nak macam bila kita bagi tahu ada setengah orang kan pergi serang, jadi dah silaturahim pun dah berpisah kan. Iklan betul tak ada. Saya serah pada Allah dia. Betul. Kita niat kita nak sembuh. Cukuplah kan. Saya nak sihat je. Jadi saya bagi tahu juga, saka ni mahalnya RM250. Jadi kalau gangguan ni sebarang gangguan sihir ke apa gangguan pun RM50 lah. Jadi kalau dua-dua cik nak buang RM300. Jadi terpulang kat cik. Macam mana? Kalau cik setuju? Setuju. Ikhlas. Buang semualah. Saka ni nak kena ikhlas dalam hati. Kalau nak ikhlas alhamdulillah lah. Rumah tadi kat Gemas eh? Oh, ada Felda. Felda kat mana tu? Felda Jelai. Felda Jelai. Tak apa. Felda ramai. Okey, sekejap eh. Tangan letak kat sini, duduk tegak-tegak. Duduk tegak-tegak. Okey, tegak. Okay. Dalam hati sikit Allah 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 eh. Dalam hati eh. Okay. Kita mula sekarang eh. InsyaAllah. Bismillah. Salam. Selawat minum air eh? Selawat niat dalam hati nak sembuh eh? Buang segala apa benda negatif dalam badan lah. Niat dengan Allah macam tu eh? Penasaran ni pun tak buang. Ada rasa apa buang? Ada rasa muntah? Tak ada. Tak
tahu, tahu eh. Macam mana badan rasa? Minum air tu ada apa-apa rasa tak? Debar-debar ke? Tak ada. Gigi-gigi. Sekarang dia rasa macam kosong sikit. Macam okey sikit tak? Cuba berdiri. Jalan. Ada rasa ringan sikit tak? Oh, ada pinggang, tulang belakang. Yang lain? Kakinya. Kaki ni memang dia apa ni dia tak boleh dia nak sembang sujud memang dia tak boleh duduk ke dah dia kena tak tutup besi besi ha? Ya dia besi kan tak boleh duduk tak boleh ni nak kena duduk atas kerusi solat ha duduk atas kerusi dia tak boleh nak sujud apa tahiyat tahiyat ni buat Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya salam. Siapa ni? Siapa yang dalam badan ni? Saya. Saya siapa? Saya Ahmad. Orang-orang. Saya Ahmad. Ini siapa? Zikir mati Allah. Tulang belakang tu tak boleh nak buat ni kan. Dia kurang sikit lah. Kurang sikit. Cuma ni lah dia punya. Dekat luar bomoh dia. Betul. Bomoh dekat luar kan? Tak puan nanti. Kau ajak. Bismillah. Selamat. Yeah.
cuba bersihkan dekat kat tempat kerja cik eh. Depan batu ha. Batu macam merah berai. Dia bawa van, van kilang. Bawa van kilang eh? Tak, saya kerja kilang. Kerja kilang Dia datang naik kereta ke motor? Dia naik kereta. Dia tengah pula. Dia cabut kepala abang, dia masuk kepala baru nak. Saya sekarang sendiri nak sihat. Sihat, alhamdulillah. Apa pun boleh lah. Apa-apa. Nak kerja susah. Ya, tak apa. Jadi, kita niat dengan minta mohon dengan Allah nak sembuh eh. Zikir dalam hati Allah, Allah, Allah. Bismillah. Nak bangun boleh bangun? Bangun je. Kasa apa boleh? Kasa ringan tu. Kaki dah rasa macam berat je. Kaki rasa berat? Macam mana tu tak tahu. Tak apa. Kaki cik angkat. Letak atas kaki saya. Kaki cik angkat, letak atas kaki saya. Boleh eh? Tak sakit eh? Macam ni? Urat dia kejang. Urat kejang? Ya, urat perut. Sini? Oh, sebab daripada malam sini, tadi ni, sampai ni. Pagi ni. Potong, potong. Kejang. Bismillah. Goyang-goyang macam ni. Ini memang daripada dulu macam ni. Dia rasa macam urat saraf kan. Urat saraf problem. Dah dah habis satu tu betul lah. Ini memang kebas kaki ni. Kebas pula eh. Tapi tadi berat dah hilang. Ada berat lagi. Berat. Dia macam kebas. Kan kerja mana dia, darah dia tak apa-apa nak. Tu kena minum herba. Kita ada ada herba juga lah. Dia cik boleh cuba. RM60 satu botol. Tapi kebal-kebal juga sebenarnya. Dua-dua. Dua kaki kat sini. Letak atas sini, kaki. Dia sebab dia kaki dengan jari kan. Jari dia, okay man. Jari dia nak cabut.
sebut jari eh. Jari mana dia, jari kaki memang kebang. Okey, tak apa, insyaAllah. Zikir nanti Allah, Allah, Allah. InsyaAllah, Allah, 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang ke? Dia rasa dia macam, dia macam apa? Semut-semut lah. Dia macam kurang rasa lah, macam tu lah. Kurang rasa? Oh, ni sarap tu lah tu. Nah, ni lah sarap. Sarap. Kerja mana dia selalu sarap. Jadi ada dia rasa tu orang kata dia tukar badan baru semua kerja baru. Tuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasa apa? Okey. Cep. Ni kena minum herba ni apa? Herba. Mata rasa apa mata? Mata rasa apa? Mata tak ada dah. Dah tak boleh dah. Alhamdulillah. Mata, mata pening semua dah okey dah. Alhamdulillah. Cuma belah bawah ni biasalah. Dia urat saraf kan. Jadi sebab apa kaki bila kita ada kaki manis, budak kita dari atas ni kaki tampung. Tu jadi badan ringan sebab dia tak rasa dia okey kan. Berat kita kan kaki kita yang tampung. Ya, dia punya orang apa urat-urat saraf tu semua banyak. Betul. Nampak dah mati. Dia tu dah mungkin dia kurang. Jadi saya boleh show kan itulah nanti nanti yang ni nanti abang tengoklah kan. Ha, macam ha ni dia punya janggut Adam ni kan. Ni nanti abang boleh tengok dia lah. Eh? Ni bagus ni. InsyaAllah dengan izin Allah semua yang ada penyakit ada ubat dia, melainkan mati tu. InsyaAllah. Ini untuk apa?
Ini semua ada. Ah, nampak. Ini semua ada. Dia bentuk bentuknya serbuk lah. Ah, dia powder. Dia boleh masuk dalam air macam mana yang minum tadi. Oh, ni untuk minum. Ya. Ah, sama juga. Dia serbuk. Ah, kalau macam abang ni minum lebih kurang dalam satu hari tu 3-4 kali lah. Ah, setiap 4 jam minum tak apa. Nanti bila dah okey, boleh check up dengan doktor. Doktor cakap dah okey, dah boleh kurangkan sikit dia punya minuman. Saya pun 14, 16. Itu macam manis lah, tinggi lepas tu. Itu puasa? Puasa macam tu tinggi? Ke tak puasa? Tak puasa pun. Puasa lagi tinggi eh. Kalau tak puasa lagi tinggi tu, saya rasa. Tapi tak apalah. Yang saya pelik tu, saya cakap bagaimana asyik kena sapu kan. Tak apa, nanti insyaAllah kita mohon Allah, kita ambilkan balik semangat. Eh? Okay. Okay, maksudnya. Bomoh dia lagi depan. Sebab dulu saya kerja pun macam tu juga. Sakit-sakit macam ni, apa semua, mata berat apa semua. Kadang-kadang punca sinar. So, lepas tu, saya panggil apa, berubat. Dia cakap ada orang tak puas hati lah. Macam kita kerja kan. Sebelum ni ada pernah berubat. Ada juga pergi berubat dah sebelum ni. Apa dia kata? Ha? Dia cakap macam mana? Dia cakap macam tu lah. Ada orang macam ada orang buat lah, tapi tak ada. Dia kata, dia cakap nanti kau kena sendiri, dia kata orang tu. Kau kena sendiri, ya. Okey. Dia macam tak tu tempat kerja lah. Okey, tak apa je. Duduk ni, duduk. Ni letak dulu. Zikir lah macam Allah, Allah. Kita nak bersihkan dulu semua sekali, insyaAllah. Eh? Bismillah. Kita cuba mohon kepada Allah pulangkan, pulihkan balik semangat atau masukkan pintu rezeki terbuka kan, masukkan selimuka. Nak selimuka? Poin handsome sikit macam Brad Pitt. Selimuka ni, selimuka ni apa kena niat untuk musuh-musuh kita tak berminat untuk naik kita. So, eh, atau cuma ni lah, itu yang kita cuba mohon kepada Allah lah. Eh, insyaAllah habis zikir dan mati Allah, Allah, Allah. Ada rasa apa-apa? Rasa tenang tak? Lapang. Beza tak masa mula datang sini dengan sekarang? Beza lah sebab tadi pun kepala sakit, pening, mata berair, badan apa semua, pinggang sakit, tulang tengah belakang tu pun. Sekarang rasa apa? Raja belakang. Rasa kuat lah. Dia sebab dia kesan dia tu lah. Ya, kalau kadang terselak dia ada bunyi tu. Itulah saya sendi-sendi semua dah. Umur saya 51. Tapi tenaga saya rasa 61. Lebih lah. Dia macam ni, saka ni dia duduk dalam badan kita ni, kadang-kadang dia tak duduk dalam, dia kat luar badan. Kita mendukung dia dari belakang. Jadi kita nak naik tangga pun berat. Benda ni berat lah, benda macam ni kan. Jadi payah lah saya nak kerja kan. Kerja tak boleh. Nak mana. Jadi macam ni mak, itu harga tu abang nak ke tak? RM60 sebetul. Kita tak paksa. Tapi kalau abang rasa nak boleh. Tapi cuma kawan. Tak apa. Tapi nanti kalau nak ijazah dulu tak apa. Berarti bila dah tu, itu je lah. Ada nak cakap apa-apa dekat kita punya penonton?
ada masalah macam cik boleh datang kat sini ke, ataupun jangan tunggu-tunggu lagi ke, jangan simpan-simpan ni saka ni ke. Kalau nak kena tengok sana tak tengok tak apa, nak tengok boleh. Kalau siapa-siapa yang ada masalah macam saya, sebab kita ni tak tahu, kita ni jumpa nampak pada zahir saja kita macam sakit ni mungkin makan ubat, bajet makan ubat, sakit makan ubat, pergi klinik apa semua. Tapi kita tak tahu kan, kita bukannya ada yang belajar ilmu bahagian apa ni, kita tak tahu. Tapi mungkin disebabkan benda-benda lain yang mengganggu kita punya tubuh kita. Sambil itu kita kena ikhtiar lah, cari cari untuk mengubat secara orang kata Islam ke, sambil kita ubat hospital. Sambil itu kena ni juga, sebab kita ni orang kata kena ikhtiar. Betul. Orang kata apa, setiap penyakit ada ubat. Betul. Kecuali mati. Betul. Lagi kita tiang, tiang. Betul. Kata kalau kita sihat, kita boleh cari kerja, boleh dapat duit. Kalau kita sakit, nak kerja tak boleh, nak pun tak boleh. Jadi siapa-siapa yang ada masalah macam saya, datanglah. Cuba dulu kan, dia kata. Jadi kita kena yakin lah. Okey. Semua tu daripada Allah. InsyaAllah. Okey, kita Okey, kepada para penonton, jangan lupa like, share, tekan subscribe dan juga tombol loceng. Teneng. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kun fayakun. Kun fayakun.